Ivan Toh. Empat parti yang membentuk Kerajaan Negeri Sarawak mengumumkan keluar daripada Barisan Nasional BN dan menubuhkan Gabungan Parti Sarawak GPS berkuat kuasa hari ini. Ketua Menteri Dato' Abang Johari Tun Openg berkata, keputusan sebulat suara itu bagi mempertahan hak-hak Sarawak selain mengambil kira situasi semasa politik tanah air. Empat parti yang keluar BN selepas 44 tahun bersama ialah Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Parti Rakyat Sarawak PRS dan Parti Demokratik Progresif PDP. We are confident that this is the most pragmatic and appropriate decision to bring Sarawak into the new era desired by the people of Sarawak. Dato' Abang Johari turut menegaskan GPS akan mengambil pendekatan mesra Pakatan Harapan tetapi tidak menyertai gabungan itu dan akan kekal sebagai pembangkang. BN Sarawak membentuk Kerajaan Negeri selepas menang 72 daripada 82 kerusi yang dipertandingkan pada Pelaraya Negeri ke-11 pada tahun 2016. Pada Pelaraya Umum ke-14 pula, BN Sarawak menang 19 kerusi Parlimen.